proses perubahan tu bukan saja yang yang kita nampak. Dia melibatkan uh, apa namanya peruntuhan substructure yang sebelum ni lah. Dan substructure itu dipecahkan, batu-batu dipecahkan dan dijadikan asas untuk pembinaan stadium yang sepenuhnya. Kalau ikut kontrak asal, kontrak memang hanya akan selesai pada 30 Jun. Jadi maknanya kontrak itu sebenarnya lebih awal 3-4 hari daripada kontrak asal. Belas sekali adalah superstructure. Biasanya bangunan dia ada, ada piling, pile cap dan sebagainya. Jadi kita kena pecahkan semua itu dan dan kita jadikan uh, apa nama ni batu-batu tersebut sebagai asas untuk pembinaan stadium yang akan datang dan uh, disebabkan kawasan tu rendah kita naikkan uh, uh, tapak tu lebih tinggi daripada asal dan apabila dimulakan uh, pembinaan stadium akan datang uh, asas itu bermula lebih tinggi daripada uh, stadium yang sebelum ni dianggarkan ketinggian tapak yang 3 hingga 4 meter lebih kurang Kerja awalan sekarang ini kalau kita lihat di, di site telah bermula untuk memasang hoarding mengikut uh, tanah yang akan dibangunkan semula dalam fasa satu stadium jadi uh, proses seterusnya adalah pembinaan apabila kita seletak, selesai pendetailan yang kita akan ambil masa dalam masa 6 bulan untuk mengeluarkan drawing dan sebagainya kita akan hantar kepada uh, MBSA dan mendapat kelulusan daripada semua otoriti kita akan mulakan pembinaan uh, stadium lah. dan buat masa ini kita hanya mulakan kerja awalan iaitu me menyediakan holding untuk fasa satu pembinaan stadium. Jadi kalau kita lihat pasang siap ni dia macam banyak pembinaan sekarang ni yang menggunakan uh, pasang siap yang mana dia akan uh, uh, fabricate ataupun dia akan uh, mem membuat beam dan sebagainya di luar kemudian apabila sampai ke site dia hanya pasang menggunakan mesin-mesin contohnya crane dan sebagainya. Pembinaan kaedah ni lebih cepat dan lebih uh, bersih di di lapangan tapi biasanya kosnya lebih mahal. Jadi untuk mengurangkan kos kita menggunakan conventional punya construction